Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan mati sebagai seorang Islam. Saya berpesan kepada diri saya dan juga tuan-tuan sekalian, seperti biasa, marilah kita sama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita berusaha bersama-sama untuk meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita akan memperolehi kejayaan di dunia dan kejayaan di akhirat. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Maksudnya, dan janganlah kamu merasa lemah, yakni dalam perjuangan mempertahankan dan menegakkan Islam, dan janganlah kamu berduka cita, yakni terhadap apa yang akan menimpa kamu, padahal kamulah orang-orang yang tertinggi, yakni mengatasi musuh dengan mencapai kemenangan jika kamu orang-orang yang sungguh-sungguh beriman. Tajuk khutbah kita pada hari ini adalah Tufanul Aqsa, Taufan Aqsa, pemangkin Palestin merdeka. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kita umat Islam, kita yakin Islam satu-satunya agama yang layak untuk menerima tampuk kepimpinan umat Islam. Unsur kekuatan asasi yang dimiliki umat Islam adalah yang pertamanya kedudukan strategik yang dimiliki umat Islam di dunia. Yang kedua, pertumbuhan manusia yang begitu pesat di kalangan umat Islam, yang menjadikan pertumbuhan mereka unggul berbanding dengan orang lain. Yang ketiga, kekayaan sumber alam dan bahan mentah melalui sumber alam yang besar yang dimiliki umat Islam menyebabkan mereka mampu membangun kuasa industri yang terhebat di peringkat dunia. Islam adalah unsur kekuatan paling penting di tengah masyarakat Islam. Demikianlah agama yang memiliki kekuatan bagaikan sihir untuk menghimpunkan pelbagai jenis manusia di bawah satu bendera, setelah menghilangkan perbezaan bangsa, keturunan dari jiwa-jiwa mereka. Memiliki tenaga roh yang mampu mendorong orang beriman mempertahankan tanah air dan sumber kekayaannya, sehingga sanggup mengorbankan apa jua yang dimiliki, hatta nyawa sendiri. Sejarah akan berulang kembali, bermula dari daerah kuasa Islam dunia pertama diraih. Kuasa ini akan muncul
apabila berpegang teguh pada Islam dan bersatunya pasukan tentera, kuasa ini akan kukuh dan wujud apabila umat Islam sedar bagaimana mengeluarkannya dan mengambil manfaat darinya, dan seterusnya mampu mengimbangi kuasa dunia lain. Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qadayna ila bani Israila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratain wa la ta'lunna 'uluwan kabira. Fa idza jaa wa'du ulahuma ba'atsna 'alaikum 'ibadan lana uli ba'sin syadidin fajasu khilalad diyar wa kana wa'dan maf'ula thumma radadna lakumul karrata 'alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum aktsara nafira. Maksudnya, dan telah kami tetapkan terhadap Bani Israel dalam kitab itu, sesungguhnya kamu akan membuat kerosakan di muka bumi ini 2 kali, dan sesungguhnya kamu akan menyombongkan diri dengan kesombongan yang besar. Maka apabila datang saat hukuman bagi kejahatan pertama daripada 2 kejahatan itu, kami datangkan kepada hamba-hamba kami yang mempunyai kekuatan yang besar, lalu mereka menjelajah di kampung-kampung, dan itulah ketetapan yang pasti terlaksana. Kemudian kami berikan kepada kamu kekuasaan untuk mengalahkan mereka kembali, dan kami membantu kamu dengan harta kekayaan dan anak-anak, dan kami jadikan kamu kelompok yang lebih besar. Sidang hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, tanggal 7 Oktober 2024, ini dah 18, 7 Oktober 2024 genap setahun operasi Tufanul Aqsa yang telah menarik perhatian dunia terhadap apa yang berlaku ke atas penduduk Palestin, terutamanya di bumi Gaza. Tarikh ini buka mata semua pihak daripada pelbagai agama, warna kulit tentang kekejaman Zionis laknatullah. Setahun dunia luar dapat melihat satu krisis kemanusiaan yang paling buruk pada abad ini dalam serangan genosid yang dilakukan oleh penjenayah dunia rejim Yahudi Israel dan sekutunya ke atas Palestin. Lebih 41,870 orang telah terkorban. Kementerian Pendidikan Palestin pula melaporkan 10,888 murid dan 529 guru serta kaki tangan pentadbiran telah terbunuh. 17,224 orang kanak-kanak pula dan 3,686 guru mengalami kecederaan. Manakala 45,000 para pelajar telah terkandas dengan sesi persekolahan telah ditangguh bagi tahun yang kedua. Di samping itu, setakat September 2024, sekurang-kurangnya 297 unit rumah di Gaza mengalami kerosakan teruk, manakala 87,000 kediaman musnah. Zionis Yahudi Israel melanggar Konvensyen Geneva, juga melanggar protokol keselamatan PBB. Jumlah tan metrik bom yang digugurkan menimpa bumi Gaza berlipat kali ganda daripada bom atom yang digugurkan di Nagasaki dan Hiroshima pada tahun 1945. Inilah fakta yang memperlihatkan betapa kejinya Israel dan sekutunya melakukan pembantaian terhadap rakyat Palestin. Kekejaman ini pasti kekal dalam ingatan kita dan wajib dihentikan segera dengan apa sahaja usaha. Nyatakan sokongan kita, solidariti kita bersama pejuang dan saudara seagama kita di Palestin
umat Islam yang memiliki kemanisan iman dengan berpegang teguh kepada semangat persaudaraan Islam yang disifatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang maksudnya perumpamaan orang yang beriman dalam berkasih sayang dan persaudaraan sesama kita adalah seperti satu jasad. Jika salah satu anggota badan mengandung sakit, maka seluruh badan akan turut terasa sakit dengan berjaga malam dan demam. Allah Ta'ala berfirman, La tajidanna asyaddan nasi adawatan lilladina amanu al-yahuda walladina asyraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Suratul Maidah ayat 82. Demi sesungguhnya engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan mendapati manusia yang keras sekali pemusuhan mereka kepada orang yang beriman ialah orang Yahudi dan orang-orang musyrik. Dan demi sesungguhnya engkau akan mendapati orang yang dekat sekali kasih mesra mereka kepada orang yang beriman ialah orang yang berkata bahawa kami ini ialah orang-orang Nasrani. Yang demikian itu disebabkan ada antara mereka pendeta-pendeta dan ahli-ahli ibadah, dan kerana mereka pula tidak berlaku sombong. Memerangi Yahudi adalah lebih penting daripada mengharungi perselisihan dalaman umat Islam, kerana golongan Yahudi adalah orang yang paling memusuhi orang-orang yang beriman. Sesungguhnya dasar penjadah Zionis dan tentera Salib evangelis serta rancangan mereka untuk menghapuskan dunia Islam telah gagal dan tumbang. Walaupun terdapat juga kerajaan yang zalim menghalang manusia dari jalan Allah, namun penyebaran agama Allah dan dakwah masih berterusan selagi adanya malam dan siang. Gerakan jihad terus tidak berhenti menepati janji Allah Subhanahu wa taala. Jika musuh menyerang melepasi sepadan negara dan lebih jauh ke tanah air yang terdapat tempat-tempat suci bagi umat Islam, bahayanya lebih besar dan kewajipan mempertahankan juga adalah lebih besar. Namun orang-orang yang lemah iman, orang-orang yang jahil, orang-orang munafik akan memandang remeh perkara ini. Teknologi moden telah mengubah lakaran sejarah dalam bentuk hubungan antarabangsa yang telah menjadikan negara-negara tanpa sempadan. Begitulah juga dalam hal peperangan, politik, ekonomi dan media. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, mudah-mudahan sedikit perkongsian kita pada tengah hari ini memberi kesedaran kepada kita untuk mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala yang sekarang ini diintip-intip kiri kanan, depan dan belakang, di mana-mana sahaja dunia Islam. Maka berkewajiban kepada kita untuk mempertahankannya di mana sahaja kita berada. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya ladzatan